Hai, hari ini saya akan ajar anda bagaimana untuk convert daripada teks AutoCAD ke Civil 3D untuk kita generate surface. So, apa yang perlu anda ada ialah kita perlukan survey. Okay, kalau anda ada survey seperti begini, di mana kita ada teks, X dan ada value. Dan kalau kita tengok kepada text value dekat properties, anda akan dapat lihat dia berada pada position set. Okey, untuk exercise ni kita perlu ada pastikan semua level ni ada pada dudukan kosong. So apa anda perlu buat, select keseluruhannya dan anda pergi ke text dan pergi ke bahagian X, Y, Z dan pastikan dia kosong. Begini. Okay. Dan selepas tu, apa yang anda perlu buat ialah kita perlu create surface. Yeah. Surface, kita pergi ke sini dan kita create surface. Surface. Dan mungkin kita boleh bagi nama survey level. Survey level. Okay. Dan langkah seterusnya ialah kita pergi ke surface. Kita akan move semua point ataupun text ni kepada level yang punya data Z. Okey, so, kita lihat ya. Kalau kita tengok balik yang ni, data yang ada pada position set ialah 00. So kita akan move kalau 36.389 dia akan move kepada position Z. Di sini akan tulis 36.389. Okey, macam mana cara dia? Ialah anda pergi ke atas ni. Kita pergi ke ni move to surface. And then move text to elevation. Then kita select semua. Select semua. Then OK. Dan kalau kita tengok balik pada text ni. Dan kita check pada properties dia. Kita akan dapati value yang pada text sudah ada pada position Z. OK. Kalau kita tak dapat lain pun di text lain. Kita tengok ni 36.1040, kat sini pun 36.1040. Okey. Dan langkah seterusnya ialah kita hendak membuat surface, ya. Yeah. Untuk membuat surface, apa yang anda perlu buat ialah kita add data. And then dekat sini kita cari drawing object. Okey. Okey, untuk drawing object ni, kita tengok pada object type ni. Kita tengok di dalam dia, kita ada point, lines, blocks, text, 3D surface dan polyface. So, untuk yang ni kita hanya punya text. So, kita hanya select text. And then kita select OK. Then select balik keseluruhan text. And then click OK. Okay, yang anda lihat ialah sekarang ialah border, border untuk 3D. Okay, untuk melihat lebih jelas sebagaimana surface ni, kita pergi ke surface yang kita telah create tadi, surface survey level. Then pergi ke edit surface. Then kita akan on, mungkin kita tengok dulu triangle. Okay, apa yang anda lihat lah triangle di mana dia telah generate surface. Okay, mungkin untuk lebih jelas, kita perlu tengok dalam dalam bentuk contour line. So kita pergi ke surface, then kita off triangle, then kita on major and minor. Tapi sebelum tu kita tengok pada setting contour ni. Okay, untuk file ni, saya punya interval tidaklah besar, jadi saya perlu adjust dia.
adjust dia mungkin saya adjust dia 0.01 dan dia punya measure saya adjust dia 0.1. Okey, apply. Okey. Anda lihat dia adalah lebih jelas. So, belah sini adalah kawasan tinggi dan belah sini adalah kawasan rendah. Okey. Untuk lagi jelas, kita boleh juga tengok pada object viewer. Okey. Object viewer dan pusing sedikit dan voila. Kita telah berjaya export daripada 3D text file AutoCAD kepada Civil 3D Surface. Okey, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Bye.